اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني فهو قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم Sufyan Al-Sawri pernah ditanya mengenai perkara yang boleh menjadikan seseorang merasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Sufyan Al-Sawri ini salah seorang sahabat yang saleh. Lalu dijawab Allah Tasda nisa bikulli wajhi sadih wala bi sautin tayyib wala bi lisanin fasih Janganlah kamu merindui setiap orang yang berwajah yang menyenangkan Janganlah kamu merindui suara merdu yang menawan hati dan janganlah kamu merindui lisan yang fasih. Tiga cara untuk kita rindu agar sentiasa rindu kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi sahabat Sufyan As-Sauri ini ditanya kepada dia. Macam mana nak boleh jadi seorang tu merasa rindu? Rindu kepada Allah. Jadi kasih sayang yang kita jalin kepada manusia sesama manusia ataupun kepada makhluk yang ianya akan putus dan berakhir. Begitu juga dengan kita cinta. Cinta ni banyak kalau ditafsirkan tentang cinta ni. Cinta kepada harta benda, cinta kepada manusia, cinta kepada isteri, anak-anak cinta kepada sawah ladang binatang ternak itu juga kecintaan yang bersifat juga sementara yang ianya akan putus satu yang ianya tidak akan putus dan kekal buat selama-lamanya ialah kasih sayang dan kecintaan terhadap Allah subhanahu wa ta'ala jadi inilah orang tanya kepada sahabat Sufyan as sauri ini Macam mana kita nak jadi rindu kepada Allah Sentiasa rindu kepada Allah Jadi itulah dijawab oleh dia Dia kata Allah tasta' nisabi kulli wajahin Sabihin Wala bi sawtin tayyibin Wala bi lisanin fasih Dia kata ada tiga perkara yang pertama, janganlah kamu merindui Setiap orang yang berwajah menyenangkan Maksudnya kita, tuan-tuan Jangan diutamakan kepada Kita rindukan seseorang Yang wajah-wajah yang menyenangkan hati kita Mungkin yang kita juga Orang ni Yang sentiasa menjadi pujaan Yang menjadi kesukaan kita dan kira kita ada asyik kepada kecintaan, dok puja, dok kasih sayang kepada makhluk, kepada orang yang kita dok puja, yang kita sayang. Macam mana kita nak ingat kepada Allah? Itu maksud kata Sufyan as sawri Jadi kita boleh lupa. Jadi kita rindu kepada Allah ni jangan dok tumpu kepada benda yang sangat. Dan ingatlah, saya katakan di awal tadi, kasih sayang, kecintaan, kesukaan hak yang mana kita nak di dunia ni dia bersifat sementara dia tak kekal sayang macam mana pun kita kan tinggalkan dan bila kita tinggal pula kita sayang kalau isteri kita mungkin juga dia menikah lain dan kita juga mungkin suami suami disayangi oleh isterinya berjauhan sikit rindu ke mana pun sampai masa mati putus juga dan sampai ke peringkat yang dia pun suami kalau isteri meninggal dia menikah lain jadi si suasana itu dalam keadaan yang tidak tidak boleh kekal jadi berpada-padalah kita dalam mencintai padahal yang bersifat sementara dan kerinduan kita itu kepada Allah hendaklah sentiasa dalam keadaan di dalam sanubarinya dalam sanubari kita dan kita banyaklah menyebut nama-nama Al Allah Subhanahu wa taala. Sebab kalau kita ingat hak benda lain tuan-tuan dia tak akan membawa ketenangan. Kalau ada pun ketenangan tu bersifat sementara juga. Tapi dengan kita mengingati Allah, satu ketenangan yang kekal abadi ala bi tatma'innul qulub jadi dengan kita mengingati Allah menyebut nama Allah maka dia kekal membawa ketenangan tamak dalam hati jiwa manusia itu jaminan yang Allah sebut dalam surah ar-ra'd jadi banyak-banyak kita menyebut nama Allah itu yang kata ulama juga dalam risalah dar qawiyah asy-syekh ibnu arabi dengan kita mengingati Allah dia kata menyebut nama Allah maka itulah satu ketenangan yang wujud dalam jiwa manusia ada satu buku satu kitab nama risalah dar qawiyah karangan asy-syekh ibnu arabi jadi dengan itu itulah kalimah-kalimah zikir-zikir yang kita sebut itu sebagai ucapan perkataan kalimah-kalimah yang boleh mengubati dan mendekatkan antara kita dengan Tuhan Maha Pencipta dan memberikan pada kita itulah kerinduan yang kekal abadi dan bila dia rindu kepada Allah yang menurut dia, dia sentiasa berusaha mencari untuk melakukan kebaikan demi kebaikan dan meninggalkan kejahatan. Dia pergi ke mana dunia mana pun dipijak, dia akan cari. Yang pertama sekali ialah masjid. Dan masjid inilah tempat yang membawa keselamatan, ketenangan, ketenteraman, kesejahteraan. Tak ada tempat yang tenang melainkan ni kita nak cari ketenangan di pasar-pasar itu bukan tempat ketenangan nak cari ketenangan di warung-warung kopi itu bukan tempat ketenangan tapi tempat yang menjadi ketenangan pada kita keselamatan, kesejahteraan maka ialah di rumah-rumah Allah subhanahu wa ta'ala kita mari awal masjid semayang tunak tahitul masjid duduk yang atiqaf niat yang atiqaf dalam masjid kemudian kita baca Quran kita tukar pula dengan zikir sehinggalah masuknya waktu inilah ubat-ubat yang diberikan untuk merawat dan memberikan kita sentiasa rindu kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Ini mari awal masjid sembah ada kerusi kat luar sana sembang tak habis sampai orang duk azan pun sembang dia ubah sikap kita dia jangan buat gitu sebab tu kita ni kata kita diulang alik ke masjid ke rumah Allah ke surah so, siapa tak ada perubahan pada diri kita sebab kita tak mencari satu perubahan yang boleh mendekatkan diri dengan Allah duk lagu tu macam hak malu dua asa asal-asal lagu tu duk kaki kebang-kebang itu tembak dia tak peduli di luar masjid dalam masjid jadi kita kena jaga ini rumah Allah nah, rumah Allah ada-ada dalam rumah Allah tu kena jaga jangan buat supaya kita duduk di minimarket duduk di supermarket tak boleh ini rumah Allah Kalau mustahak sangat pun kita ajak kawan Pergi kat luar sana Mustahak sangat kan? Ada hal kita nak cakap dengan dia Mari sekejap Pergi kat luar Jangan ganggu ni Orang lain duduk berzikir Orang lain baca Quran Orang lain duduk wirik Orang lain duduk doa Itu adab kan Adab rumah Allah Jadi kalau kita tak jaga ada adab ni semua hidup kita mari berulang rumah Allah pun tak, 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 ada beza tak ada perubahan serupa dengan orang tak mari masjid kan? Eh? tak ada beza cuma beza orang nampak kita mari masjid kan? Eh? tapi akhlak kita perubahan kita tak berubah ha, lepas tu mari masjid pula kita parking walaupun benda tak ada dalam kita tapi ada kita nak parking kenderaan tu so, Jangan fikir kesenangan kita Kita kena fikir hak orang lain Jemaah lain pun nak parking juga Kita petak-petak parking Dia sediakan khas bagi itu. Pihak masjid sediakan Masuk ada elok kereta tu Ni parking tu Masuk melintang Kadang-kadang parking masuk tengah-tengah Hak orang mari kemudian nak masuk tak boleh tak, Boleh masuk lagi Tapi kita parking tak betul Sepatutnya akhlak tu tak berlaku kepada orang yang sentiasa mengunjungi rumah Allah. Tiada akhlak mulia. Orang sembahyang, orang mari rumah Allah ni akhlak mulia tak. Dan insan yang paling mulia, paling baik si allah inilah dia. Lepas apa kita jadi jahat. Ah, ha, tu kena renung, kena ubah sikap perangai. Tempat letak pakai motor, letak pakai motor tu tempat parking kereta jangan letak motor. Hak orang mari kereta nak tak nak tak kereta. Kita mesti sikap kita, maka letak tinggal. Saja. Tak apa, kita nak pergi. Jangan fikir mudah kita. Kena fikir hak orang lain. Hakul muslim, adal muslim. Kita ada hak. Tak ada Islam yang lain. Ini semua tuan-tuan yang ada-adaq ni bila kita pelihara daripada luar masjid sampai masuk dalam masjid sampai duduk dalam masjid sampai kita balik. Dan baru kita nampak. Di situlah perubahan-perubahan yang boleh membawa diri kita tu berubah. Jadi bila kita berubah macam tu, jiwa kita ni sendiri cari rindu, seronok tu, seronok. Asyik untuk bertemu rindu kepada Allah selalu. Sebab Kadang tu kadang-kadang kita ni Bila kita tak beramal dengan cara yang betul Dengan sikap, dengan akhlak yang betul Mengikut Islam Sebab Kadang tu kadang-kadang bila kita baca Quran kita Baca Quran Sampai bengkak kita rasa jemu Rasa apa? Kenapa kita boleh timbul perasaan yang macam tu? Sebab tu kita bila baca Quran kita seronok Sebab salah satunya yang pertama sekali Kita tak memahami Al-Quran baca Umur hidup kita Sampai berpuluh kali khatam Apa satu kita tak kerti Ayat tersebut apa perintah Allah hukum Tuhan Apa Tak ambil tahu Sebab itu kita mudah jemu Yang keduanya Kita baca pula Tak mengikut hukum Hukum tajwid lentang bukan Entah ke mana apa ke mana apa Sahah huruf apa apa Tak ambil tahu Makhrah tak ambil tahu Maka belah itu Baca Itu yang kita jadi lagu tu. Jadi kalau kita baca dengan penuh rasa tartil Dengan penuh tadabur Kita memahami ayat Memahami tuntutan ayat Asbah nuzul ayat Kita rasa seronok dan asyik Rindu Akan kalimah wahyu Allah Jadi bila rindu Kita pun pegang Quran Kita bacalah kalam Allah atau itu kuranglah kita duk tumpu kepada hak yang Sufyan al-Sawri kata tadi tu. Janganlah kamu rindu pada seseorang yang berwajah menyenangkan kamu. Nah. sifat sementara. Janganlah kamu merindui suara merdu yang menawan hati kamu. Ha ni. Mana kalau kita rindukan wajah dia, takkan wajah saja. Suara dia. Nah. Haa terutama kita ni manusia perempuan, laki-laki dengan perempuan, perempuan dengan laki-laki dia ada charge positif, negatif positif-positif dia menolak eh? positif dengan negatif dia menarik jadi suara perempuan tu alright Allah bila kita dengar dia mari timbul rasa perasaan tu penyakit yang ada dalam hati manusia kan melihat wajah itu satu juga daripada yang boleh mendatangkan penyakit dalam jiwa kita dan jangan kamu merindui lisan yang fasih kita duk sayang, duk cinta, rindu daripada lidah-lidah manusia yang fasih tetapi kita rindukanlah dengan kita menyebut kalimah-kalimah yang fasih dengan membaca kalamullah Al-Quran Ha, semua yang tiga perkara Sufian Nasari sebut ni ni sifat sementara kalau tiga perkara ni kita rindu kita lebih hak ni Allah kita tak dapat ha, tuan ya? kalau kita duduk lebih hak tiga perkara Sufian Nasari sebut kita tak akan menjadi hamba yang merindui Allah tapi kalau kita kurang ataupun kita tidak menjadikan sebagaimana disebut ni, mana kita jangan melampau-lampau Sampai mana kita jadi yang ni kita lebih utama, yang ni kita lebih puja manusia Maka kita ketinggalan kerinduan kepada Allah subhanahu wa ta'ala Sahabat-sahabat rindu bertemu Allah Maka mereka berkorban berjuang di jalan Allah Maka panggilan jihad tiba Maka pergi berjuang di jalan Allah dan kita bila bila kita rindu kepada Allah kena istiqamah dalam perjuangan apa yang akan berlaku sekalipun eh. sampai nabi kata seolah-olah macam kita genggam bara api ambil bara api bubuh bola tangan genggam panah tu melepuh tangan genggam sampai jadi abu jangan lepas walaupun sakit walaupun melepuh tangan sekalipun itulah kemenangan orang yang istiqamah إذا الإنغام الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون تلهبلسة yang istiqamah kepada Allah ketika dia nak mati itu Allah turunkan malaikat yang mencabut nyawa mendekati dengan kepalanya membisik jangan kamu takut jangan kamu gerun jangan kamu gentar jangan kamu berduka cita syurga sedia menanti untuk kamu atu ubat membalas Allah باقي انسان يرندو kepada الله والله اعلم سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن, الرحمن الرحيم العظيم ان الانسان لفي خزي الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر صدق الله السلام عليكم ورحمه الله وبركاته